What's up guys? Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada korang semua yang sudi menonton saya Semang. Aku Faizwan. Episod kali ini aku nak share something tentang Pekah B40. Oh, jap jap jap. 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 Ada satu lagi pengumuman. Sebelum korang nak continue video ni, pastikan kau dengar dulu. Pekah B40 tidak memberi bantuan sebanyak RM250 sebulan. Message yang tular di WhatsApp yang mengatakan statement tadi ia adalah palsu. Peke B40 bukan sebahagian pakej rangsangan ekonomi COVID-19 yang diwawarkan oleh Perdana Menteri kita. Skim peduli kesihatan untuk kumpulan B40 adalah satu inisiatif kerajaan melalui Kementerian Kesihatan Malaysia yang bertujuan untuk menampung keperluan kesihatan golongan berpendapatan rendah dengan memberi fokus terhadap penyakit tidak berjangkit beker B40 diwujudkan atas fakta-fakta ini. Jom kita tengok. Yang pertama, beban penyakit tidak berjangkit. 47.6% kumpulan B40 berumur 40 tahun dan ke atas menghidapi sekurang-kurangnya satu penyakit yang tidak berjangkit yang belum didiagnosis. Yang kedua, kesihatan mental. 3 daripada 10 orang dewasa mengalami masalah kesihatan mental. Kumpulan B40 mencatat kadar yang tertinggi iaitu 32% berbanding dengan 28% yang bukan golongan b Yang ketiga, beban kanser. Kes kanser semakin meningkat. Lebih membimbangkan lagi apabila 60% dikesan pada peringkat lewat di mana peluang untuk sembuh adalah rendah. Yang keempat, rawatan kanser. Ramai pesakit tidak melengkapkan rawatan ini dan hanya kembali semula jika keadaan semakin tenat, ini menipiskan lagi peluang untuk sembuh dan ini akan meningkatkan kos rawatan. Yang kelima, kos alat perubatan. Walaupun rawatan di hospital Kementerian Kesihatan Malaysia diberi subsidi yang tinggi oleh kerajaan, sebahagian kos alat rawatan perlu ditanggung oleh pesakit seperti kos untuk perentak jantung, implan untuk tulang belakang dan sebagainya. Ini menambahkan lagi beban kewangan kepada mereka yang kurang berkemampuan. Yang keenam, masalah pengangkutan. Ramai pesakit yang kurang berkemampuan dalam hal ini, terutamanya di kawasan pedalaman, maka mereka tidak meneruskan rawatan akibat kekangan kewangan untuk menampung kos tambahan pengangkutan. Mesti kau nak tahu kelayakan untuk bantuan peka B40 ini. Ia adalah berdasar kriteria bird code. Iaitu yang pertama, golongan ini mestilah penerima BSH dan pasangannya yang berdaftar Yang kedua, berumur 40 tahun dan ke atas So, penyertaan ini adalah otomatik dan tiada pendaftaran diperlukan Jika korang nak pastikan korang ni layak ataupun tidak melalui peka B40 ni Korang boleh pergi ke website kelayakan.pekab40.com.my Slash semakan dash kelayakan. Bila korang dah masuk kat situ, di ruang bahagian semakan kelayakan, korang masukkan IC korang di situ and then tekan semak. Memandangkan objektif peka B40 ini adalah untuk membantu golongan-golongan B40 yang melalui pengkalan data penerima BSH, maka penerima yang tidak lagi menerima bantuan sara hidup tahun 2019 adalah tidak layak untuk skim peka B40. So, begitulah perkongsian aku dalam episod kali ini. Semoga ini memberi manfaat dan info kepada korang. Bagi korang yang rasa rasa jiran korang, saudara mara korang yang ada berkaitan dengan korang, please lah share video ni. Okay? Dan jangan lupa kepada korang yang belum subscribe channel aku, Saja Sembang, please subscribe di sini. Dan jangan lupa share dan like sekali lagi. Jumpa lagi di episod yang akan datang. Saya Fezuan. Assalamualaikum.